درجة حسنة وقنا عذاب النار. جنب قلي سجود حجر الأسود. بسم الله الله أكبر ولله الحمد. Tujuh masuk pusingan ke berapa? Ya. Tujuh. Habis tu ada berjabat tu pula. Contoh saya bagi selawat. Selawat apa terbaik? Selawat apa yang kita baca dalam solat? Selawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala, contoh boleh baca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Jumpa balik rukun Yamani. Bismillah Allahu akbar walillahi alhamd. Lepas tangan tak payah kucuk. Daripada Yamani nak pergi ke Hajar Aswad, Nabi tak tinggal, jangan tinggal. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. جنب بلد سجود حجر الأسود. بسم الله الله أكبر ولله الحمد. كُجُّه jangan keluar terus habis. Pusingan ketujuh, jangan keluar terus. Takut-takut bau kita tak setentang betul dengan sudut Hajarul Aswad. Maka sebagai jalan ikhtiar, jalan berhati-hati, teruskan. Teruskan.